Johor menambah kemudahan peranti digital di 30 buah sekolah luar bandar. Tujuannya bagi memperkasa penyampaian sistem pembelajaran menerusi inisiatif kelas Bistari Bangsa Johor 2.0. Exco Negeri Aznan Tamin berkata usaha itu melibatkan sumbangan daripada Yayasan Raja Zarif Sofia menyediakan papan pintar kepada sekolah-sekolah terbabit. Sebanyak 17 sekolah rendah telah dibekalkan dengan kemudahan kelas hybrid. Sempena dengan sambutan Hari Guru Negeri Johor untuk seluruh warga pendidik seluruh Negeri Johor, dan hari ini kita raikan ke semua guru-guru di kawasan Negeri Johor ini untuk beri galakan dan sokongan kepada guru-guru di seluruh Negeri Johor. Pihaknya juga menzahirkan komitmen untuk meneruskan usaha bagi memaksimumkan potensi teknologi dalam pendidikan negeri.